Kembali lagi bersama Kamera Hitam. Warisan umumkan senarai calon Sabah dan Labuan. Presiden Warisan Datuk Seri Muhammad Syafie Abdal mengumumkan 13 lagi calon parti itu sekaligus melengkapkan jumlah 25 kerusi parlimen di Sabah dan 1 di Labuan yang akan ditandingi pada pilihan raya umum ke-15 PRU15. Kota Kinabalu Amanda Yeo, Penampang Datuk Darrel Lee King, Putatan Ahmad Muhammad Said, Sepangga Datuk Muhammad Aziz Jaman, Lahad Datu Datuk Yusof Abdal, Papa Ahmad Hassan, Sipitang Datuk Adnan Putih, Pensiangan Siti Noor Hasmawati, Tenum Ukim Baundi, Keningau Rasinin Kaltis, Ranau Martos Siten, Sempurna Datuk Muhammad Syafie Abdal, Tawau Cheng Kek Chuin, Kota Marudu Jilid Kuminding alias Zainuddin, Tuaran Joanna Suhenli Rampas, Kudat Abdul Rashid Abdul Harun, Kota Belud Isnarai Sah Munirah Majlis, Kinabatangan Muhammad Ismail Ayub, Batu Sapi alias Sani, Beluran Masri Abdul, Sandakan Alex Dan, Libaran Bokrata Hassan, Kimanis Daud Yusof, Buford Masri Adul, Kalabakan Mamun Sulaiman, Labuan Datuk Rosman Isli. Terima kasih kerana sudah menonton. Jumpa lagi di video yang seterusnya.